Awak jangan lupa subscribe. Hai, welcome to FAZZ TV. So hari ni Faz nak buat makan-makan sikit and review benda yang memang ramai orang tahulah sekarang ni tengah viral kan. Benda tu orang panggil dia Tara. ghost pepper yang sekarang ni limited Halloween punya edition. So Faz nak try macam mana rasa dia. Faz dah pernah rasa dah yang dia punya ghost pepper Maggi ni, tapi Faz excited yang dia punya air ni, yang dia punya air Coca-Cola ni kan, yang boleh dikombokan makan dengan Maggi ghost pepper ni. So before nak masak tu, Faz lupa kita nak open packaging box dia ni. Untuk packaging Faz bagi 9.5/10 sebab packaging ni lawa dalam kotak, cuma dia tak tertutup lah depan dia tu, tak ada plastik. So kita nak open dia. Idea. Faz saya tengok idea. Beridea. Faz saya gila dengan idea nak try air Coca-Cola. Tak tahu lah rasa idea pedas ke macam panas ke bukan ke, kita tak tahu. Maggi ghost pepper biasalah benda yang memang dah pernah keluar and viral sebelum ni, and satu Malaysia pun memang dah tahu dah apa benda ghost pepper ni sebab dia dah pernah keluar dulu. So dia keluarkan balik dengan combo air Coca-Cola dia ni. So sekarang baru kita nak masak. So yeah, tada, kita dah masak. Tada, color dia pun memang kita tahulah color ghost pepper memang hitam legam kan. Ngeri orang nak makan dia. Oh, dia pun dah menusuk kepala. Kita kaca dulu. Pagi dia sejuk, panas. Saya berpeluskan, saya ada buat tuala. Tak saya tahu saya akan melelehkan air mata jadi. So, kacau ni. Mi dia nampak sikit tapi sebenarnya nak habiskan memang seksa. Apa pun kita baca doa dulu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk dia pedas. Pedas lah. Mari kita akan minum air ni. Allah Rabbi. So kita akan habiskan. Sebab benda ni tak boleh makan main-main tau. Sedap. Pedas dia pedas sedap.
berkat nangis. Pedas. So kita akan try idea. Bismillahirrahmanirrahim. Memang betul lah. Air dia masuk ke hidung ai. Batuk lagi. Batuk. Aduh, hai. Weh, dia tak hidung ni. Aku pun tak faham lah kenapa aku tutup hidung minum. Hai. Weh, nak telinga aku. Bibir dah bengkak. Bibir dah macam apa dah? Dah bedah. Tak. Apa macam idea? Idea bagi pedaskan dengan apa dah? Mak apa aku? Astagfirullahaladzim. Allah, memang nak dengar aku batuk je dalam video ni. Tapi idea memang macam kan calm down kan kita punya pedas, tapi tekak tak boleh. Dia tekak dengan hidung. Memang tak boleh aku minum. Kalau aku minum mesti aku batuk. Waktu ni lah aku tengah berfikir apa benda lah ada dalam air ni kan. Sikit dah. Memang bedah gila. Dah mula dah terencet otak dia tu. Okay. Jamin. Si dekat dalam video pun sempat tengok cermin. Aduhai. Lepas bibir lah. Waktu dia ni pedas memang sampai ni kepala nangis, otak. Tahu dah nak cakap apa. Tu diam itu mampu menaik nafas untuk hilangkan pedas je. Tengoklah kepedasan ni pun. Nampak. Nampak. Kepedasan dia 1 juta. Ghost pepper chili. And kat belakang ni pun dia dah kata nak mana? Dia dah ada warning dah. Consume at your own risk. Maksudnya dia tak nak ambil apa tanggungjawab if orang yang tak boleh makan benda ni. So buat yang tahan pedas tu silakan cuba, silakan try. And even yang tak kuat makan pun kalau boleh habiskan boleh, tapi kena makan dengan your own risk lah. And kalau buat boleh hashtag can or not challenge. Allah, jatuh pula. Okay. Aduh, hai. Pedas lah gila. Okay, tapi pedas dia dah nak hilang. Tapi cuma mata berair tadi. So bibir pemping. Tak payah nak pakai tibam ke apa ke. Entah ya. So dia punya combo ni tak tahu apa yang dia buat. Nak cakap dia hilangkan pedas pun tak. Nak cakap dia lagi macam memanaskan tau. Sebab benda pedas combo dengan I guess memang tak elok tau. Sebab dia boleh memudaratkan perut. Tapi kita cuba je lah. Tapi dia punya air coke tak sama macam air coke yang kita selalu minum dekat KFC ke, dekat kedai kita beli botol kedai tu. Memang tak sama. So air dia macam nak cakap pedas tu tak pedas, tapi dia macam berangin tau. Macam bila korang sedut pun dia dah macam ke otak. Dia punya apa? Dia punya
Macam apa nak cakap? Dia punya yang gatal tu macam yang kan macam tajam kan. Dia macam masuk ke hidung, maksud dia macam dia ke otak terus. So macam even kalau korang tak hidu pun bau air ni, bila korang minum, dia automatik macam dia masuk ke hidung tau. Air tu dia masuk ke hidung. So macam tak tahu apa function dia. Dia buat combo ghost pepper ni dengan air ghost pepper cola ni. Tapi ghost pepper memang biasa, rasanya memang sedap. Cuma dia memang pedas ni bukan yang pedas untuk kita makan slow-slow atau makan untuk menikmati rasa lah. Memang makan dia memang kena laju lah, kena habis. And kalau korang makan panas-panas memang gempak lah. Kalau korang boleh makan sampai habis, sebab tu dia baru-baru masak panas tu macam fast buat, baru masak terus makan. Memang apalah korang macam tu lah. Ni pun fast pun makan struggle lah ni. Menangis semua ni. Dan tak tahu lagi apa yang jadi dengan perut. Sebab makan pedas-pedas ni dia boleh mengganggu sistem penghadaman perut. Lepas tu korang combo dengan air Coca-Cola ni kan. That's why lah. So pas tak galakkan untuk korang cuba dua ni kan. Siapa yang suka, yang kalau nak try tu boleh. Tapi tengok kepada diri sendiri dulu sebelum nak cuba, sebab takut ada apa-apa jadi. Sebab dia memang terlalu pedas. Dan air ni tak macam air kok biasa. Dia memang air tu dia tak tahu nak macam mana dah. Memang dah cakap tadi kan. Okay. So di situ je lah. Sampai sini je lah review and challenge pas habiskan ghost paper ni. And air ni rasanya tak boleh habiskan kot sebab terlalu banyak and berat. Air satu liter ni berat, banyak kan, berani. So fast nak habiskan. Pasti kalau minum air batu sedap kot. Okay. So thank you siapa yang tengok video ni. And jangan lupa like, comment, share, and first kali kena subscribe dulu. And follow IG Fazira kat bawah ni, yang Faz bagi tu ni. Follow. And Faz akan update apa-apa lagi kalau ada lagi video challenge-challenge yang lain. And maybe lepas ni Faz akan makan Maggi boba yang viral tu, ramai orang kata tak sedap tu kan. Faz akan rasa sendiri sedap otak. And thank you for 7-Eleven yang ada jual benda ni and bagi Faz dapat beli benda ni sebab benda ni dia limited. So nasiblah ada benda tu kat 7A. So terima kasih siapa yang menonton video ni. And jangan lupa subscribe YouTube channel FAZZ Team.